Tiga Oh, kosong. kau lawan pangkat kapten. Nak jirat ex aku dah ni. Last aku ni. Alamak. Kena fuck dia lagi lah. Cak, dua padu ke? Tak lah. Tak pernah, tak pernah tak lawan. Padu. Tak pernah lawan ni. Nampak macam kental je. Sekali main pam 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 pam. Ha. Ha kan? Dan dia aku. Ah, tak jadi lah. 20 tahun lah. Laki. Laki. Nama apa dia tak? Apa panggil dia tak? Eh, hey, datang eh. Oh, siapa mana? Itu dia. Tak mana dia? Mana? Aku push ni eh. Ah. Eh, alamak. Mana? Eh, best eh. Nak naik slope. Ah, hey, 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 kosong satu tak guna. Eh, telah cakap apa-apa lah. Ah, apa butuh lah. Yang kosong satu nombor dua tu tak guna. Eh, tengah ada eh, tengah ada. Dia lag-lag pun boleh kill je. Eh, lah, kalau dia tak lag, dia tak boleh kill. Kau kau tengok. Bagus, Besyak. Dekat post. Eh, mebok, mebok. Mebok. Apa dia ni kau buat? Wah, dia punya lag masih boleh hidup. Dua ni. Tengok, what the fuck? Dia punya lag real sya. Spawn dia. Dah, spawn dah mati. Eh, babi dia kat dalam ni. Anjing, betul dia main camp. Eh, ada, eh ada. A bomb has been planted. Last dekat A. Ya, yeah, last scene. Tahu lah. Mission accomplished. Ni Ensa dah macam hacker, saya dah tahu saya. Kosong dua saya. Apa kau buat? Eh, takpelah ni. Korang carry aku lah. Nanti dah tiba masanya aku. Ni atas. Eh, tolong, tolong, tolong. Sibuk dia sampai. Depan belakang dia. Eh, satu dah turun satu dah. Headshot. Eh, jaga sini. Ya. Senanglah ayam. Geram dia aku. A bomb has been planted. Eh, spawn lah, spawn. Double kill. Di, dah masuk. Ah, dia cari pergi. Ni baru betul ji, aku ayam. Tak apa, tak apa, aku bukan seorang. Ada kotor empat. Eh, tolong, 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 tolong. Dia sampai, dia sampai. Cabut lah. Cabut. Ada kan? Dapat bunuh juga. Jadi lah. A bomb has been planted. Stop, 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 stop. Double kill. Headshot. Mission accomplished. Apa mah? Kau tolong aku. Umpan, umpan, umpan.
take no prisoners. Grenade! Fire in the hole! Body. Eh, tolong, tolong. Dua, dua, eh, tiga, tiga, belakang tiga. Spawn tiga. Mampus di sini. Didi, eh? Mid, eh? Nata. Ada dua, dia tak? Sekarang ada dua. Mid, sir. I cover your ass, nigga. Mission accomplished. Lalu betul dia ayam ni. Fire in the hole. Eh, drone dah ke A? Proceed to Alpha. Sebut lah A dengan AD eh. Alah, memang kau fungsi pantai. Mission failed. Happy lah drone, satu round. Kau bagus, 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 bagus. Tambah-tambah-tambah. Fire in the hole! Gas, gas, gas! Nah, kan yang sudah marah. Mau dia dah tak diisi dah. Fire in the hole! Keyboard lah. Apa asyik ni 26 yang... Esto a las... Las... Double kill. Nice. Alah, MVP. Jangan pergi sepuluh. Rasa kau boleh? Tak, friend aku tak.